Jalan. Hello, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat malam. Selamat tahun baru 2020 dan selamat ke bulan Februari. Saya ucapkan kepada semua penonton-penonton kuliah buku yang masih setia. Di tengah-tengah kehangatan coronavirus ni, diminta kepada semua untuk menjaga kesihatan lah. Setiap kali keluar, sebelum balik basuh tangan, sebelum keluar rumah basuh tangan, setiap kali tersentuh apa-apa pun mesti basuh tangan. Sebelum kita kesat mata ke, kesat muka ke, mesti basuh tangan dulu ya. Ya, jadi saya mendoakan agar semua rakyat Malaysia terhindar daripada musibah virus-virus yang tengah menular sekarang ini. Sangat teruk sebenarnya, tetapi kita tahu berita ni didiamkan ya supaya tidak adanya mass panic. Supaya semua orang sentiasa bertenang. Jangan kelang kabut, lagi ekonomi pun down kalau semua orang panik. Jadi kena jaga kesihatan, jangan ingat orang tak ada cakap dah maksudnya virus tu dah tak ada, masih ada. Sentiasa kalau tak sihat boleh pakai mask. Ya. Okey. Malam ini kita kembali lagi ke kuliah buku setelah kuliah buku berehat. Last kita kuliah apa? Anas Abdul Jalil lah. Bulan lepas. Yalah, Anas Abdul Jalil lah last kan? Share. Oh, Hashim Mushidi. Sorry. Kuliah kita yang paling terbaru dan yang terakhir adalah bersama Hashim Mushidi. Kita bincang buku fight apa tak? Something. Urban fight. Urban street fight. Tentang pengangkutan apa-apalah buku hijau tu kan. Okey. Jadi Kubu sekarang memang dah tak ada jadual tetap, iaitu sentiasa buat pada hari Rabu seperti sebelum-sebelum ini sebab kekangan panel dan juga masa. Tapi kita cuba untuk buat setiap 10, 20 dan 30 hari bulan. Okey, hari ni jatuhnya 10 hari bulan, jadi just nice lah. Okey, jadi malam ini kita kembali lagi dengan saudara Ben Sali dengan tajuk siri diskusi Melayu Kiri volume 1. Kita akan teruskan dengan beberapa volume lagi. Dengan dan memperkenalkan tokoh-tokoh Melayu Kiri yang lainnya yang kita akan bincangkan datang daripada kedua-dua benua ni lah, iaitu Indonesia dan juga Malaysia. Okey, jadi hari ini kita akan membincangkan tentang Zainuddin Labai Al-Yunusi, iaitu seorang ulama reformis dari Minangkabau. Ulama reformis dari Minangkabau. Jadi kalau sesiapa yang dah tengok kuliah kita tentang Sumatera Tawalib, mereka akan kalian semua akan mengetahui dan dah terbiasa dengar dengan nama Zainuddin Labai ini, sebab Sumatera Tawalib itu adalah antara salah satu sumbangan beliau yang masih berterusan lagi sehingga hari ini, yang mana ianya didirikan atas usaha sama bersama Haji Abdul Karim Amrullah, Hamka. Jadi sesiapa yang membaca Hamka sepatutnya sudah tahu tentang Zainuddin Labai ini.
Okey, yang merupakan tokoh penting pada awal pendirian sekolah atau perguruan Islam moden Sumatera Tawalib di Padang Panjang. Jadi ini adalah sumbangan terbesar Jainuddin Labai dan juga Hamka pada waktu itu. Jadi pada hari ini kita akan pergi lebih jauh tentang Jainuddin Labai Al-Yunusi. Jadi tanpa membuang masa, saya mempersilakan Saudara Ben Sali untuk meneruskan kuliah kita pada malam ini. Silakan. Baik, okey. Assalamualaikum dan selamat malam. Okey. Jadi pada malam ni kita meneruskan lagi ya sesi kubu kita. Dan kali ni adalah kita buat siri diskusi Melayu Kiri. Kerana kami ada projek untuk membuat Kongres Melayu Raya. Ini projek lah. Ini kita tengah bercita-cita ke arah itu untuk buat satu Kongres Melayu Raya pada bulan 10 ini. Jadi siri diskusi Melayu Kiri ini adalah rintisan ke arah itu. Ini kita akan cuba buat setiap bulan. Kita akan cuba perkenalkan tokoh-tokoh yang jarang didendang, yang ada unsur atau kekirian mereka itu. Jadi saya ingat dia ni adalah yang pertama tentang Zainuddin Labai. Kalau cari di YouTube, ada 2 sahaja video dia daripada Indonesia. Dan untuk video di Malaysia, saya fikir ini adalah yang pertama. Okey. Saya dah bentang tahun lepas, hujung tahun, tentang Sumatera Tawalib dalam Kebat, kuliah buku akhir tahun. Okey. Jadi dalam Sumatera Tawalib itu ada sedikit sebanyak tentang Zainuddin Labai. Dan saya tak akan sentuh banyak sebab nota yang disiapkan untuk hari ini juga adalah sangat banyak. Jadi saya tak nak sentuh banyak lah. Diskusi ini pun yang saya mungkin akan cakap sekitar 1 jam saja. Lepas tu jika ada soal jawab, cuma mungkin sekadar recap balik ya. Sebab akan datang banyak benda bersangkutan ya bila kita kata siri diskusi Melayu Kiri ini. Maknanya dia berkaitan. Kerana kita nak membina satu naratif bahawa Melayu dengan Kiri itu tidaklah berjauhan. Sebenarnya sangat dekat. Okey. Jadi Mai. Kipas dulu. Laju kan. Turun. Okey. Bagi 2. Jadi sebelum ini kalau kita pernah bincang Jamaluddin Tamim, anak murid Tan Malaka, juga pernah menyebutkan tentang Sumatera Tawalib dan Zainuddin Labai. Bagi dia, Zainuddin Labai adalah seorang antara guru-guru Islam yang merangkul gerakan nasionalis dan tak pernah surut perlawanannya terhadap Belanda. Zainuddin Labai juga adalah antara orang yang terlibat dalam mengubah surau jambatan besi menjadi Sumatera Tawalib. Okey. Dan saya ingat saudara-saudari sekalian boleh rujuk video sebelum inilah dalam tajuk Sumatera Tawalib yang lepas. Kerana masa saya sangat suntuk ya untuk membincangkan semua benda. Jadi pada malam ni saya hanya membincangkan tentang Zainuddin Labai. Okey. Baik. Saya sebutkan di sini kata Jamaluddin Tamim tentang Zainuddin Labai ya. Dalam buku pamphlet dia Sejarah PKI.
Sebaliknya, saya sendiri memang sudah mengenal namanya, Syekh Ahmad Wahab, sejak tahun 1913. Yakni mengenal Syekh Khatib alias Syekh Wahab. Mengenal Syekh Tahir dari guru saya dalam hal agama dan politik ialah Zainuddin Al-Yunusi Al-Labai. Bahawa Syekh Wahab dan Syekh Tahir adalah alim ulama anti Belanda, yakni pro politik anti penjajahan Belanda di Indonesia, sedangkan 1 hingga 3 adalah sebaliknya, yakni pro Belanda. Maknanya ada 3 ulama lain sebelum ini ada pro Belanda, seperti antara salah seorangnya adalah ayah kepada Hamka. Baik. Ayah kepada Hamka adalah Hakka, iaitu Haji Abdul Karim Amrullah. Baik. Jadi siapa Zainuddin Labai ni? Zainuddin Labai adalah murid kepada ayah Hamka. Jadi kalau saudara kenal Hamka, ada ayah dia juga seorang guru, seorang ulama besar, Hakka atau Haji Rasul. Kan? Jadi Haji Rasul ni ada murid namanya Zainuddin Labai. Labai ni gelaran lah. Ataupun kalau saya tengok ada satu video tadi bagi tahu tentang asal usul nama dia. Labai itu adalah labaik, panggilan. Labbaik Allahumma labbaik, panggilan. Labai. Tapi kalau Minang mengatakan bahawa Labai itu adalah orang yang berpengetahuan mendalam tentang agama. Jadi Zainuddin Labai faham maksud dia? Baik. Jadi ayah Hamka menunjuk Zainuddin Labai ni sebagai, dia nak Zainuddin Labai ni menjadi guru tawalib sampai, okey, nampak? Okey. Dan sampai wafatnya Zainuddin Labai ni, dia adalah seorang guru yang paling dihormati oleh murid-muridnya. Sedangkan untuk pengetahuan saudara-saudari, ia bukanlah keluaran atau hasil daripada Mekah maupun Mesir. Dia memang asli hasil didikan daripada Sumatera Barat. Dia tak pernah belajar di tempat lain. Dia memang dari Sumatera Barat sahaja. Nampak? Okey. Baik, asal dan keturunan. Baik, Padang Panjang merupakan kota tempat lahir serta tempat berkumpulnya tokoh-tokoh dan ulama Islam di Minangkabau. Kota Padang Panjang ini berfungsi sebagai pelopor pergerakan pembaharuan dan juga dijadikan sebagai pusat pendidikan Islam. Kerana kemasyhuran Padang Panjang sebagai tempat pelaksanaan pendidikan Islam, maka Padang Panjang dikenali sebagai kota Serambi Mekah. Maksudnya jangan ingat Kelantan saja atau Aceh saja, tapi Padang Panjang juga dikenali sebagai Serambi Mekah. Banyaklah Serambi kan. Serambi Mekah banyak. Saya tak tahu Serambi tu apa? Ni orang bandar Aceh. Sampai saya pun dah tak tahu. Moderator pun tak tahu Serambi tu apa. Tak tahulah. Nanti balik Google lah. Kan zaman Google lah. Okey. Jadi Zainuddin Labai lahir di suatu rumah gadang. Okey. Rumah gadang ni apa? Adalah rumah adat dengan 5 bilik yang terletak di salah satu jalan menuju Lubuk Mata Kucing, Kanagarian, Bukit Surungan, Padang Panjang. Pada tahun 1890 atau bertepatan dengan tarikh 12 Rejab 1308 Hijrah. Saya sebut benda ni detail sebab selalu saya jarang sebut sangat benda detail kan. Sebab macam Padang Panjang ni, kalau kita tengok nama-nama tempat mereka ni tak jauh dengan tempat nama di Malaysia. Nampak? Padang Panjang. Faham tak? Tak tersalah kan? Faham kan? Mata Kucing untuk saudara-saudari sekalian. Sebab selalu kalau pembentangan saya tak akan ambil yang saudara tak boleh faham. Saya nak ambil yang kita boleh berkongsi. Mata Kucing di Kedah ada satu tempat bernama Mata Kucing. Nampak? Kesamaan nampak? Adakah Mata Kucing di Kedah itu dibuka oleh orang Indonesia? Persoalan. Saya tak ada jawapan sebab sini banyak benda yang sama. Mata kucing atau ekor kucing. Okey, di Kedah namanya ekor kucing. Fikir kan? Jadi Zainuddin lahir dari pasangan Syekh Muhammad Yunus Al-Khalidiyah dan Rafi'ah. Bapaknya Muhammad Yunus Khalidiyah dan maknya Rafi'ah. Ayahnya Syekh Muhammad Yunus Al-Khalidiyah adalah seorang ulama terkenal dan memegang jawatan sebagai qadi di daerah Pandai Sikat. Nama tempatnya Pandai Sikat. Datuknya bernama Imanuddin.
juga seorang ulama terkenal, pemimpin aliran tarikat Naqsyabandiyah, serta ahli ilmu falak di daerahnya. Apabila ditelusuri lebih jauh salasilah keturunan dari pihak ayahnya, maka didapati gambaran bahawa Zainuddin Labai mempunyai hubungan kekeluargaan dengan Haji Miskin, salah seorang ulama yang terkenal dengan Harimau Nan Salapan, harimau yang 8 dalam gerakan Padri. Ada satu perjuangan, gerakan pemberontakan, namanya gerakan Padri. Bukan Padri itu Kristian, Padri maksud dia gerakan Islam lah. Kita akan bincang di hari yang lain. Apabila kita lihat salasilah keturunannya, maka dapat dipahami bahawa Zainuddin Labai lahir dan tumbuh dewasa dalam lingkungan keluarga yang taat agama, keturunan ulama, cendekiawan Muslim, malahan daripada keluarga yang mempunyai peranan sebagai pelopor gerakan keagamaan Islam di Minangkabau. Ayahnya Syekh Muhammad Yunus bukan sahaja dikenali sebagai seorang qadi dan juga seorang tokoh ulama di daerah Pandai Sikat, tapi juga dicatat sebagai pengikut aliran tarikat Naqsyabandiyah di Minangkabau yang diperkenalkan oleh datuknya, iaitu Zainuddin Labai. Datuk Zainuddin Labai iaitu Imam Syekh Imanuddin. Nampak? Ni keturunan orang besar-besar lah. Okey. Main nota ni. Nota ni susah pegang. Sorry Nak ni. Biar. Okey. Kemasyuk ini kita kena, maknanya saya nak buka lah, maknanya kita bukan setakat kenal kekirian beliau ataupun bagaimana dekatnya beliau dengan gerakan perlawanan, tapi juga asal usul dia, kan. Kemasyhuran Syekh Muhammad Yunus dalam perkembangan tarikat Naqsyabandiyah dapat diketahui melalui gelar Khalidiyah. Nampak tak? Jadi ayah dia tadi, kita sebut tadi adalah Muhammad Yunus Khalidiyah. Okey Yang disebutkan di belakang namanya untuk menunjukkan bahawa dia adalah pengikut tarikat Naqsyabandiyah Al-Khalidiyah. Ini disebutkan oleh seorang pengkaji yang besar, namanya Martin van Brunissen. Saya rasa geng-geng Ibde tahulah ni. Dia ada satu kitab kuning tu, kitab besar tu. Dia mengatakan bahawa Syekh Muhammad Yunus merupakan salah seorang khalifah tarikat Naqsyabandiyah yang paling penting dan banyak meninggalkan pengaruhnya di daerah Koto Lawas, Kenegerian Batipuh. Ini bahasa mereka. Jadi ini kata Martin, ni bapa kepada Zainuddin. Zainuddin Labai menikah pada tahun 1912 dengan seorang gadis yang berasal dari Bukit Surungan Padang Panjang yang bernama Sawiyah. Hubungan perkahwinan dua insan ini mendapatkan kurnia dua orang anak, seorang perempuan bernama Zuraida Zainuddin Labai dan seorang lelaki bernama Tanius Matran Hibatullah. Zuraida, anak perempuan tunggal daripada keturunan Zainuddin Labai, pernah aktif menjadi staf pengajar pada sekolah Diniah Putri yang dibina oleh adik kandung Zainuddin Labai sendiri. Kalau saudara-saudari pernah dengar, saya rasa diskusi sebelum ni ada juga sebut tentang Rahmah Al-Yunusiah. Itu adalah adik bongsu kepada Zainuddin Labai. Abangnya membuka Diniah School. Nanti gitu. Diniah School ataupun bahasanya Diniah Putra, sebab mula-mula dia buat Diniah School. Adik dia pun belajar di situ. Lepas adik dia belajar di situ, adik dia membuka Diniah Putri. Jadi bila ada putri ada putra. Nampak? Okey. Ini jadi yang putri namanya Rahmah Al-Yunusiah. Sebelum menjadi staf pengajar di sekolah itu, Zuraida mengikuti pendidikan di sekolah yang sama dalam masa 7 tahun. Malahan dia pernah menjadi pimpinan Kulliyatul Muallimat Al-Islamiyah, cabangan daripada Riau di Pekanbaru. Ini adalah anak kepada Zainuddin. Baik. Itu sedikit sebanyak tentang keturunan beliau. Mari kita pergi ke penuntutan ilmu beliau. Baik. Menurut seorang pengkaji namanya Fikrul yang menulis buku Menuju Lentera Merah, dia mengatakan pendidikan Zainuddin ini bermula usia 8 tahun.
Dan Zainuddin disekolahkan ayahnya Haji Mahmud tadi di sekolah Belanda iaitu Holland Inlandse School, HIS, Padang Panjang. Tapi Zainuddin hanya mampu bertahan sehingga kelas 4. Saya tak pasti 4 ni apa, 4 tahun ni ke 4 apa. Nanti saya cek balik. Penyebab dia kerap bersilang pendapat dengan guru-gurunya kerana di sekolah itu tiada pelajaran agama Islam. Jadi dia tak nak sekolah, dia pun balik. Jadi bila dia balik, dia kembali berguru dengan ayahnya dan belajar autodidak. Sudah datang. Masuk. Okey. Baik kau dah tu. Kertas. Jadi cuma satu je lah. Nak ambil sini. Okey, jadi dia kembali belajar dengan ayahnya dan belajar autodidak. Ayah dia ajar. Autodidak ni ada cerita menarik tentang Zainuddin ni. Tapi Zainuddin ni dia hanya belajar secara intensif dengan ayahnya selama 2 tahun sahaja. Sebab ayahnya Muhammad Yunus itu meninggal pada tahun 1904. Jadi ayah dia mati, membuatkan Zainuddin yang pada masa itu berusia 14 tahun sempat tergoncang dan beralih menjadi parewa. Pernah dengar parewa? Okey. Parewa ini adalah anak muda yang suka pergi berhilir mudik, suka berpetualang. Okey. Saya ada letak keterangan di sini. Parewa merupakan suatu istilah yang ada di Minangkabau. Maksudnya kumpulan orang-orang muda yang mempunyai kegiatan berjudi atau menyabung ayam untuk mencari belanja hidup mereka. Secara umum mereka adalah pandai pencak silat dan tidak mahu mengusik kehidupan keluarga. Mereka bersahabat dengan ramai orang. Parewa satu kampung dengan kampung lain sama-sama mengendahkan dan menghormati. Mereka sangat kuat memelihara kehormatan suku dan kampung masing-masing. Apabila mereka bersahabat, maka persahabatan itu berterusan dan mereka sanggup mengekangnya sampai mati. Apabila di antara mereka ada yang kalah ketika bermain judi, maka yang berjaya akan memberi wang dan pakaian sekadarnya kepada yang kalah. Kepada yang kalah, mereka disuruh pulang dan diberi ongkos. Malahan mereka senantiasa menolong orang-orang lain dan sangat hormat kepada para ulama. Itu definisi parewa. Di Indonesia memang banyak istilah-istilah begini. Kita ada tak istilah apa ada parewa? Ada. Tualang apa? Tualang bukan istilah kita. Semua Indonesia ni. Ada tak istilah? Kalau penonton ada istilah lain? Saya kata Indonesia banyak istilah dia. Okey. Dekat sini mungkin saya tak masukkan. Okey, baik. Sebab kalau dekat sini dia tulis 6 tahun berselang. Pada tahun 1910, Zainuddin diizinkan oleh ibunya untuk mendalami Islam dengan Haji Abdullah Ahmad di Padang. Baik. Jadi dia tak belajar dengan ayah dia meninggal. Jadi ada beberapa waktu tu, dalam bertahun tu dia main je kat rumah. Dia main je kat rumah. Kemudian dia dengar ada ulama datang dari jauh, ulama pembaharuan. Pembaharuan masa tu dipanggil kaum muda. Okey. Jadi orang tu adalah ayah Hamka, iaitu Hakka lah. Okey, dia minta izin kepada ibunya untuk belajar. Tapi mak dia tak bagi kerana tempat yang nak pergi tu jauh, kena naik kereta kuda. Macam-macam lagi laluan. Jadi tak bagi. Okey. Jadi dia pun kembali main. Kemudian ada lagi ulama yang dekat lagi. Saya rasa nama dia kat sini Abdullah Ahmad mungkin. Dia minta sekali lagi izin kepada mak dia untuk belajar kat sana. Mak dia bagi sebab dekat. Mak dia bagi duit, dia pergi. 8 hari saja dia belajar. Lepas tu dia balik. Duit yang mak dia bagi tadi, dia beli buku-buku, akhbar-akhbar, majalah-majalah dalam bahasa asing. Dia balik, dia baca sendiri. Kan? Jadi mak dia pun tak boleh buat apa.
Kemudian bila ayah Hamka balik, dia pindah ke pusat pengajian, dia pindah ke Padang di Surau Jambatan Besi, barulah Zainuddin minta izin sekali lagi dapat belajar ke situ. Nampak? Okey ya. Itu ringkasan Maknanya saya telah meringkaskan Okey. Jadi banyaklah atau guru daripada Zainuddin ni tapi dia autodidak sebab sampai ayah Hamka melihat dia ni sangat pandai, menunjuk Zainuddin untuk menjadi pembantu. Jadi Zainuddin kembali mengaji pada Syekh Abbas Abdullah di Darul Funun Padang Japang, Gukuak 50 Kota. Kemudian mengaji pada Haji Abdul Karim Amrullah atau Haji Rasul di Surau Jambatan Besi. Kerana kemampuan intelijensia Zainuddin tergolong tinggi, Haji Rasul meminta Zainuddin menjadi guru bantu di Sumatera Tawalib. Okey. Dan Sumatera Tawalib ni asalnya bukan nama Sumatera Tawalib Kita dah bincang dulu. Namanya apa? Apa dia menderita? Surau Jambatan Besi Jangan lupa tak akan kembali ke sini balik nanti. Sumatera Tawalib ni diubah namanya. Kerana ada perkumpulan sabun. Jangan lupa perkumpulan sabun. Okey, Sumatera Tawalib merupakan sekolah Islam moden pertama di Indonesia. Jadi Jadi sebelum dia tukar ke ke Sumatera Tawalib ni, nama dia Surau Jambatan Besi. Melalui bacaan ni saya dapati bahawa yang menukar namanya menjadi Sumatera Tawalib adalah Zainuddin itu sendiri. Mereka membuat banyak diskusi bernama di area itu namanya Bofet Merah, dan kat situlah yang jual sabun tadi. Daripada situlah yang baru muncul Sumatera Tawalib. Tapi Sumatera Tawalib itu adalah nama lain kepada sekolah pada Surau Jambatan Besi. Cuma dimodernkan. Dengan ada kerusi, papan tulis dan lain-lain. Tapi itu di bawah Hakka. Nampak? Di bawah ayah Hamka. Cuma jadi Zainuddin yang merintis Dinia School. Okey, disebutkan sini tarikhnya 10 Oktober 1915. Jadi Sumatera Tawalib pagi, Dinia School malam. Begitu. Nampak tak? Mungkin bangunan yang sama mungkin. Saya katakan mungkin kerana begitulah dapatan yang saya dapat Maknanya sebab ramai orang ni macam keliru Jadi mana satu Jambatan Besi ke Zainuddin ni buat yang mana? Dinia School ke Sumatera Tawalib ke Jambatan Besi? Dia guru guru bantu yang diminta oleh Hakka untuk mengajar di Surau Jambatan Besi. Okey, nampak? Kemudian daripada situlah dia membuat Dinia School. Mungkin memakai bangunan yang sama, kita tak pasti sebab sumber pun banyak sangat. Jadi setahun setelah menamatkan mengajinya pada 10 Oktober 1915, Labai ataupun Zainuddin merintis Madrasatul Dinia atau Dinia School. Okey, Zainuddin terinspirasi dengan sistem pendidikan Adabiyah School hingga ia membuat konsep sistem pendidikan sendiri yang berbeza sama sekali dengan surau. Okey, yakni sistem klasikal memakai bangku, meja dan guru mengajar di depan kelas dengan papan tulis. Jadi sebelum ni pengajian orang dulu mengaji surau. Petalaki Petalaki, dobet kitab lah apa benda. Jadi dia terinspirasi dengan Adabiyah School yang ada papan tulis, meja, kerusi semua, jadi dia buat namanya Dinia School. Okey, dia sesi malam mungkin, Sumatera Tawalib waktu siang. Okey. Konsep ini tambah Fikrul, pengkaji tadi, bagi dia terbilang baru. Dan Haji Rasul sendiri belum menemukan metod pendidikan yang tepat untuk Surau Jambatan Besi. Ini adalah benda yang baik untuk perempuan Baik. Dinia School kemudian merekrut perempuan sebagai muridnya kerana perempuan pada masa itu tak terlibat dalam pendidikan. Kerana masyarakat pada itu menganggap perempuan tidak perlu diberi pendidikan
Kerana dia akan kembali ke siklus sumur atau kitaran. Sumur maksudnya telaga. Telaga. Dapur, kasur, katil. Jadi ini kitaran dia. Perempuan. Semua pergi telaga lah, masuk pinggan lah. Mendobi lah. Buatlah apa kan. Jadi ini adalah pemikiran masyarakat tradisional dulu tentang perempuan. Menurut Fikrul, posisi perempuan dalam adat Minangkabau pada masa itu diagungkan. Diagungkan dalam macam ni lah. Mereka disimbolkan sebagai limpapeh rumah nan gadang. Maksudnya wanita Minang yang mendiami rumah gadang adalah wanita yang dihormati, ditinggikan. Kerana dalam sistem matrilineal, wanita atau kaum ibu yang akan mewariskan suku kepada keturunan kelak. Baik. Dalam diniah yang school yang Zainuddin buat ni adalah adiknya juga, iaitu Rahmah Yunusyah. Dan Rahmah Yunusyah tidak luput dari cemuhan. Mungkin Zainuddin boleh buat begini kerana ayahnya pun tak ada, dan saya fikir ayahnya pun mungkin interesting juga, ataupun kita tak ada banyak. Saya sendiri tak jumpa lagi banyak tentang ayah dia. Kerana pada masa itu sekolah bukan setakat di Malaysia, di Indonesia pun sama. Menghantar anak ke sekolah Belanda adalah sekolah Kristian. Jadi ramai orang tak hantar anak ke situ. Tapi ayah dia, pendiri tarikat tadi, boleh hantar anak dia ke sekolah Belanda. Sekolah Belanda maksudnya sekolah Belanda di situ. Jadi nampak tak? Macam mana ayah dia boleh pergi begitu kan? Ada satu unsur keterbukaan. Jadi balik kepada adik dia, Rahmah Yunusyah tidak luput dari cemuhan. Di tengah perjalanan mereka sering disindir. Mana pula ada perempuan akan mengajar, akan jadi guru, mengempit buku tidak ke dapur. Daripada mengepit buku, membuang waktu, akhirnya akan ke dapur juga. Meskipun suara sindiran kerap terdengar, perempuan-perempuan diniah school itu tidak surut langkahnya. Baik, Hamka juga merupakan murid diniah school. Nampak tak? Pada tahun 1916. Menurut Fikrul, pada masa itu Hamka berusia 8 tahun. Lokasi pertama yang dipakai diniah adalah Masjid Pasar Usang yang akan dibagi dalam 2 kelas. Sisi sebelah kiri laki-laki, perempuan berada di sebelah kanan. Dan guru yang pertama mengajarinya adalah Haji Saleh. Maknanya mengajar laki-laki ni adalah Haji Saleh. Yang untuk perempuan diajar Zainuddin. Ini ada rujukan dia. Okey, meskipun Haji Rasul merupakan ayah Hamka, maknanya Haji Rasul walaupun ayah Hamka, tapi dia adalah guru Zainuddin. Hamka pada waktu kecil segan dan takut bertemu Zainuddin di jalan raya, di surau jambatan besi atau tatkala Zainuddin menuju kantor redaksi Al-Munir. Kita dah pernah bincang sebelum ni, Al-Munir tu apa? Majalah yang telah dibuat oleh Zainuddin pada masa itu. Okey. Garang muka dia garang. Kat sini saya tak sebut kan. Dia memang Zainuddin garang, tapi dia suka bercanda. Sebab dia antara guru yang paling disayangi. Disayangi sekaligus. Ini tak tahu orang dulu Okey, Zainuddin sebagai tokoh terkemuka Minangkabau. Okey, dia sebut kat sini. Saya dah sebut kat sini. Soalan tadi soalan pada Kia tadi, kenapa takut? Okey, kata Hamka, kami anak-anak sangat cinta kepada beliau, tapi sangat takut kalau bertemu di jalan raya. Bila dia berjalan dari jambatan besi ke kantor Al-Munir, perjalanannya tetap, warna mukanya serupa orang marah saja. Kenang Hamka dalam buku peringatan 15 tahun Diniah School Puteri Pada Panjang. Bagus dia ni mencatat-catat jadi orang boleh ingat balik tokoh-tokoh ini Jadi Zainuddin Labai sebagai tokoh terkemuka Minangkabau. Zainuddin Labai, pendiri diniah ini, menentang keras apa yang dianggap sebagai upaya Belanda memecah belah bangsa Indonesia dengan menciptakan kelompok elit berpendidikan barat yang merasa terpisah dan lebih tinggi dari bangsanya sendiri. Dan ini sebab dia buat benda ni
Sikapnya terhadap upaya-upaya Belanda ke arah pemecah belah ini tercermin dalam cerita yang sering didengar Puteri Zainuddin dari ibunya. Saya ingat Zuraida lah. Kalau disebut ni Zuraida. Tapi Zainuddin ni dia kahwin, dia 2 orang. Dia kahwin 2, cerai, kahwin lagi. Okey, diceritakan, okey, kenapa antara cerita yang diceritakan oleh isteri Zainuddin kepada anaknya tentang sikap ayahnya, iaitu sikap Zainuddin. Pada suatu saat, ayah Zainuddin naik kereta api dari Padang Panjang hendak ke Padang. Setelah kereta api berangkat, kebetulan dalam kereta api itu ada 2 orang. Satu orang Belanda dan satu lagi orang Indonesia yang pandai berbahasa Belanda. Maka mereka ketawa riang dalam berbicara itu. Suara mereka sahaja yang kedengaran. Ayah Zainuddin jengkel terhadap kedua orang ini. Tampak benar bahawa penumpang yang lain dianggap bodoh saja oleh mereka. Dengan rasa jengkel sambil melenggong hilir mudik, maknanya berkeliling dia mencari seseorang untuk dilawan berbicara dalam bahasa Arab. Kebetulan ada seorang penumpang yang memakai kopiah putih dengan arti beliau telah kembali dari tanah suci Mekah dengan gelar haji. Ayah mendekatkan diri kepada haji tersebut dengan berbicara dalam bahasa Arab yang lancar dengan suara yang keras, menandingi suara kedua orang yang berbahasa Belanda itu. Anehnya, haji itu hanya tersenyum-senyum sahaja dan mengangguk-anggukkan kepala seakan-akan dia mengerti betul apa yang diceritakan ayah saya dalam bahasa Arab itu. Walaupun ayah tahu bahawa haji yang dilawan bicara itu tidak mengerti sepatah pun kalimat bahasa Arab, tetapi ayah merasa puas dengan caranya melawan orang pintar berbahasa Belanda tadi dengan ayah berbicara bahasa Arab dengan seorang haji yang bodoh. Haji yang bodoh. Sesudah ayah berbicara itu, si Belanda dan dengan Inlander itu orang tanah jajahan itu. Setelah ayah berbicara itu, si Belanda dengan Inlander itu terdiam 1000 bahasa. Jadi dia ni antara, mungkin saudara-saudari nampak anekdot ni remeh tapi pada masa dulu memang bahasa Indonesia dianggap tak ada faedah kan. Barulah selepas 4 tahun kematian Zainuddin Labai, bahasa Indonesia diterima sebagai bahasa universal oleh para pejuang nasionalis untuk bersaing dengan bahasa Belanda. Jadi untuk menandingi bahasa Belanda sebagai bahasa kalangan elit itulah, maka Zainuddin Labai menggunakan bahasa Arab sebagai bahasa yang tak kalah terpelajar. Mungkin orang lain biasa di kereta api itu menggunakan bahasa Minang. Jadi kebanyakan bahasa pribumi ni dianggap tak penting. Okey bahasa Arab ketiga itu hebatlah juga Osmaniyah pun baru je jatuh. Jadi hebatlah juga. Kalau sekarang kurang sikit kan? Kurang banyak. Dulu kira hebatlah bahasa Arab kan. Baik, seterusnya. Sekolah-sekolah Sumatera Barat. Ada satu kata-kata dipetik, satu sekolah yang dibangun sendiri oleh rakyat sendiri lebih berharga dibanding 10 sekolah yang dibangun oleh orang asing. Baik. Indonesia ni saudara-saudari dia kena tahu mereka ni sangat proud kepada diri mereka. Sangat proud kepada nation mereka, kepada bangsa mereka. Dia tak sama macam orang Melayu. Orang Melayu ni pun banyak campuran. Dia adaptif semua. India kahwin dengan orang Melayu, jadi dah Melayu. Nampak tak? Orang putih dia jadi susah. Dia sangat fluid pun ada. Jadi kita ni tak ada benda yang tak sama kat situ. Tapi Indonesia dia sangat proud dengan jati diri dia pun. Nampak? Okey. Apabila dilihat kembali kepada sejarah, dapat diketahui bahawa seluruh daerah di Minangkabau, sebagaimana juga yang berlaku kepada ramai penduduk Indonesia, akan mengalami 2 bentuk sistem pendidikan bagi penduduk pribumi pada zaman penjajahan kolonial Belanda, iaitu sistem pendidikan surau dan sistem pendidikan barat. Jadi kita dah tengok tadi sistem pendidikan surau, yang mana belajar kat surau aja, dan satu lagi barat. Maknanya sekolah Soekarno itu pun sekolah barat. Yang Soekarno pernah belajar sekolah barat. Sekolah yang Zainuddin dihantar kepada ni pun sekolah barat. Maknanya pada masa itu tidak ada lagi nombor 3, nombor 4 tak ada. 2 itu saja. Okey, dalam keadaan seperti ini pula Zainuddin Labai memulakan pembinaan kehidupan pada aspek pendidikan
Sistem pendidikan surau bertujuan untuk mengajarkan ilmu-ilmu agama sahaja. Penggunaan sarana pendidikan ala surau ini adalah bagi penduduk beragama Islam. Kalau di Jawa itu, selain pada ni adalah pesantren lah. Pesantren pun caranya sama saja. Sedangkan sistem pendidikan kedua adalah sistem pendidikan barat, yang merupakan salah satu misi pendidikan pemerintah kolonial Belanda. Baik, satu hal yang perlu kita jelaskan di sini adalah beberapa tahun menjelang meletusnya pemberontakan 1927. Pemberontakan 1927 adalah pemberontakan Silongkang, dan kita akan bicarakan persoalan ini dalam, saya ingat mungkin hujung tahun ini tentang pemberontakan 1926, 1927, itu pemberontakan Silongkang, yang mana pemberontakan inilah yang Tan Malaka berpisah daripada PKI Indonesia. Jadi kalau saudara perhatikan, semua perbincangan kita ada sinkronis. Maknanya saudara akan tengok, orang cakap kenapa Tan Malaka berpisah dengan PKI kat sini. Nanti kita akan bincang pemberontakan 1927. Saya ingat mungkin bulan 11 atau 12 lah, selepas bulan 10, selepas acara kubu ya. Jadi tanda lah, nanti mungkin kita akan bincang. Kalau saya lupa boleh ingatkan. Jadi beberapa tahun sebelum meletusnya pemberontakan 1927, hanya segelintir dari tokoh-tokoh gerakan anti Belanda di Sumatera Barat yang pernah mengecapi pendidikan di luar daerah ini, baik di Jawa ataupun di Eropah. Maknanya kebanyakan tokoh mereka itu banyak datang daripada tanah di situ sendiri, di Sumatera Barat sendiri. Tak banyak yang belajar di luar, baik di Jawa ke, baik di Eropah. Sangat sikit. Tan Malaka, tapi Tan Malaka sikit. Hal ini saya pun tak pasti berapa kuatnya argumen ni, sebab ini dikemukakan oleh orang Indonesia. Maka seperti saya katakan tadi, Indonesia dia sangat proud dengan diri mereka, dengan culture mereka. Jadi hal ini tampak pada sosok Zainuddin Labai, otodidak. Dia belajar sendiri, dia tak pergi ke Mekah, tak pergi ke Mesir. Dia mengasaskan perguruan diniah Padang Panjang. Dan kalau kita tengok tadi, dia boleh bahasa Arab. Tapi kita tak pelik kita tengok macam Hamka, kita tengok lah, dia pergilah juga keluar, tapi banyaklah dia buat, dia tulis kan. Sekali lagi, unsur proud ni perlu dititik beratkan, sebab kita tengok kalau di Malaysia sendiri pun, kalau yang belajar kat Mesir, kat Azhar, orang Malaysia pun, orang Melayu pun tak sebanding Hamka. Hamka sampai tafsir Al-Azhar tu tebal lah. Sebab selalu yang buat kitab tafsir siapa? Apa yang buat kitab tafsir? Tafsir apa-apa lah, orang Arab lah. Nah, tiba-tiba ada tafsir daripada Indonesia. Nampak? Hebat tak hebat? Bahkan mungkin saudara-saudara akan cakap tafsir Pimpinan Rahman. Tafsir Pimpinan Rahman pun pakai tafsir Hamka sebagai salah satu tafsir dia pakai. Hebat tak hebat? Hebat yang mestilah yang dirujuk, betul tak? Bukan yang merujuk. Jadi itu dia beza mereka. Jadi Zainuddin Labai ni otodidak yang mengasaskan perguruan diniah Padang Panjang, ya, tapi dia meninggal awal, yang telah memutus kemungkinan pengaruh kemoderatannya dalam mendinginkan situasi panas yang bergejolak pada 1925-27. Jadi banyak tokoh, dia tak banyak, kalau mengikut tulisan ini, dia tak banyak yang belajar daripada luar. Sangat sikit. Banyaknya belajar di situ sendiri. Hatta pengikut Tan Malaka pun Jamaluddin Tamim, dia belajar di Sumatera Tawalib dulu, kemudian baru dia ikut Tan Malaka. Ini saya tak ni lah baca kat sini ya, sebab dia panjang sangat. Okey, saya teruskan. Okey, ini dah masuk benda yang agak menarik ya. Murid-murid dari Sumatera Tawalib dan Diniah tidak hanya dari seluruh kawasan Sumatera,
tapi juga dari daerah-daerah lain di Nusantara, bahkan dari Singapura dan Semenanjung Malaya. Pada masa ini belum ada Malaysia, jadi sekali lah dipanggil Singapura dan Semenanjung Malaya. Jadi murid-murid datang daripada dua sekolah ini, Sumatera Tawalib dan Diniah, datang daripada ini. Sekolah Sumatera Tawalib dan Diniah menggunakan metod pengajaran barat. Misalnya kurikulumnya bermuatan pelajaran-pelajaran umum non-agama, menggunakan meja dan kerusi dan tingkatan kelas. Selain mengajarkan pengajaran agama, sekolah-sekolah ini juga memberikan pelajaran sejarah, geografi, bahasa asing dan matematik. Nampak? Tetapi pelajaran-pelajaran umum ini umumnya disesuaikan dengan keperluan masyarakat Sumatera Barat. Dan guru-gurunya selalu berusaha membuat sekolah-sekolah ini berbeza dari sekolah-sekolah pemerintah. Bahasa-bahasa yang digunakan dalam pengajaran adalah bahasa Indonesia, Melayu. Ini bukan saya tambah dalam kurungan Melayu. Memang yang mengeluarkan nota ini adalah dia letak dalam Melayu itu sendiri. Kecuali dalam pelajaran-pelajaran agama yang diajarkan dalam bahasa Arab. Pelajaran agama dalam bahasa Arab, sementara bahasa Belanda dan Inggeris diajarkan sebagai pelajaran bahasa asing. Okey, banyak di antara sekolah-sekolah ini yang terlibat politik praktis. Okey, ini menarik ya. Siapa yang dengar masih menonton, maknanya dengar baik-baik. Kamaluddin Muhammad, Chris Mas. Pernah dengar Chris Mas? Dia adalah seorang sastrawan negara Malaysia. Seorang novelis terkenal Malaya. Bersekolah di perguruan Tawalib. Saya pun baru tahu. Dia bersekolah di perguruan Tawalib, Payakumbuh. Tawalib ni dia ada banyak cawangan. Dia bukan satu je. Dia itu satu tapi dia banyak cawangan. Perguruan Tawalib Payakumbuh dari 1931-35 daripada tahun 1931 hingga 1935, dan setelah pulang ke Malaya selama 2 tahun, dia kembali belajar di Islamic College Padang dan Payakumbuh pada 1937. Pendidikan yang diperolehnya di perguruan-perguruan ini memberi dampak mendalam pada dirinya. Beberapa dasawarsa kemudian, di Kuala Lumpur, dia menceritakan semangat yang menyelimuti mereka selama period represi Belanda. Pada Belanda menekan itu, diceritakan. Ini diceritakan ya. Suatu mengajarkan sejarah, guru-guru memang memakai buku-buku sejarah buatan Belanda, tetapi mengajarkannya dalam bahasa Indonesia dan disampaikan dalam sudut pandang lain. Misalnya, Gubernur Jeneral pertama disebut sebagai bajak laut Belanda yang pertama datang ke Indonesia. Saya ingat bajak ni Lanun. Kalau saya salah, minta betulkan kalau ada kawan-kawan Indonesia menonton. Bajak laut, maknanya gubernur itu disebut sebagai Lanun. Lain lah. Dia macam kita panggil, saya tak ingat lah, saya dah lupa. Itu macam masa mengajar sejarah pun saya tak perasan. Dalam buku teks kita, adakah penjajah itu disebut penjajah atau pemerintah? Kita tengok banyak Inggeris disebut pemerintah. Saya tak tahu, cuba tengok balik. Jadi pentingnya peranan guru walaupun buku teks menyebutkan begitu, ataupun walaupun dapat dicakapkan begitu secara rasmi, tapi guru mengajar ataupun teks itu macam mana? Okey, itu satu. Kemudian ketika guru-guru ini dipenjarakan, mungkin 1 atau 2 minggu kemudian mereka dibebaskan dan kembali mengajar. Ketika mereka ditahan, pelajaran diajarkan oleh guru lain. Lalu guru ini pun ditangkap. Apabila satu sekolah ditutup Belanda, muncul guru lain, muncul lagi sekolah lain. Saya belum pernah menemukan semangat rakyat seperti itu di sini, di Malaya. Nampak? Saya ingat macam sangat dahsyat. Ini ada pada mereka. Maknanya bila mereka ni ditahan, ada guru lain. Bila semua sekolah ditutup, buka lagi sekolah lain. Jadi sangat militan sangat dahsyat lah. Okey, pengelola sekolah semuanya orang politik. Dan saudara-saudari kena ingat, politik zaman dulu tidak sama dengan politik sekarang. Sekarang ni semua orang agak muak dengan politik ya. Walaupun kita tak boleh nafikan bahawa semuanya berkait dengan politik. Tetapi kalau zaman dulu politik mereka adalah politik untuk memerdekakan tanah air daripada penjajah asing. Dan sekarang lebih complicated lah.
Pengelola-pengelola sekolah semuanya orang politik. 2, 3 atau 4 dari tokoh-tokoh puncak sekolah tahu benar tentang permi. Kita dah bincang sebelum ni permi. Ingat lagi permi? Tak ingat. Maksudnya bila buat selang sebulan ni tak ingat dah tak? Kan? Penonton ni ingat tak permi tu apa? Kalau ingat bagi tahu. Kan? 2, 3 atau 4 dari tokoh-tokoh puncak sekolah tahu benar tentang permi dan tentang pendidikan moden. Mereka merekrut kader dari kampung-kampung, menjelaskan kepada kader-kader itu apa sikap mereka dan kader-kader ini memegang sikap itu. Ada ribuan kader yang dibina di kampung-kampung. Tak ada organisasi tertentu yang memayungi mereka, tetapi mereka saling memahami satu sama lain dan mendirikan organisasi masing-masing seperti kader-kader lain. Kader-kader partai biasanya menjadi guru pada masa itu. Okey, kader-kader partai biasanya menjadi guru pada masa itu. Orang-orang berbondong menuntut ilmu di sekolah-sekolah ini sedikit sahaja. Mungkin 5-10% yang belajar di sekolah pemerintah. Maknanya 5 hingga 10% sahaja yang belajar di sekolah pemerintah. Ini ya. Dan saudara-saudari, bila kita tengok macam ni, saudara akan nampak dengan perbincangan yang sebelum tentang Sumatera Tawalib yang ada Bufit Merah, ada Haji Misbah, ada Datuk Batua Nata Zainuddin. Dan mereka telah diberantas pada tahun 1927 dan pecah. Dan mungkin ketika Christmas datang ke sini, sebab tengoklah, Christmas belajar di sini pada tahun 1931 hingga 1935. Pada 1926 dan 27, kira-kira 3-4 tahun sebelum itu, telah berlaku satu pemberontakan besar. Nampak? Jadi, dan mereka ni memang tidak memakai nama komunis pun ataupun nama kiri pun. Sebab kerana pada masa itu nama komunis dan kiri menjadi tabu. Jadi ini adalah antara kesan-kesan, saya nampak adalah kesan-kesan kekirian kader-kader ini ya. Sebab kalau kita tengok liberal kan, dia hanya 2 benda je yang akan pakai benda ni. Nasionalis, komunis je akan pakai. Kader-kader benda-benda ni. Nak rekrut orang ni siapa? Maknanya liberal pun tak ada orang masa tu. Kita kalau tengok balik sejarah Indonesia, pada masa itu gerakan-gerakan seperti Budi Utomo itulah yang paling kita kata agak keliberalan. Golongan-golongan atasan. Tapi mostly golongan-golongan bawah ni Syarikat Islam dan macam ISDV tapi ISDV ini perbincangan lain dan dia lebih agak orang Belanda. Tapi kalau gerakan pendidikan Islam ini ada unsur persentuhan dengan komunisme, cuma tidak dinyatakan. Namun demikian, perguruan Tawalib tidak sendirian. Baik, okey, sebelum saya teruskan, okey, saudara-saudari mungkin kata, di mana Muhammadiyah? Mungkin saudara-saudari menonton filem Sang Pencerah, apa lagi yang saya tak tahu lah. Filem-filem Muhammad Dahlan. Okey, di mana Muhammadiyah? Baik. Okey, Muhammadiyah di sini ya. Pernah satu masa saya pernah sebut juga di sini di tempat ini tentang Sumatera Tawalib, anak menerima asisten beranda datang. Dia nak bagi bantuan dana, tapi ditolak oleh Zainuddin Labai. Dia tak nak terima biaya Belanda. Okey. Tapi ada satu sekolah terima. Seperti beberapa perguruan agama yang lain, misalnya sebahagian besar sekolah Muhammadiyah menerima subsidi kewangan dari pemerintah Belanda. Okey, saya sebut ini mungkin inilah yang membuat Khatib Sulaiman. Kita tak payah bincang Khatib Sulaiman di sini, nanti saudara tak faham. Okey, tapi yang saya nak sebutkan kat sini, kerana disebutkan oleh Christmas. Okey, saudara dengar. Kata Christmas, perguruan Muhammadiyah selalu disenangi Belanda. Sedangkan perguruan Tawalib selalu dicurigai. Nak jelas? Nampak tak? Jadi
Bila kamu terima dana mereka, hanya kamu akan disenangi. Bila kamu tak terima dana mereka, kamu akan sentiasa dicurigai. Nampak? Ini kata Christmas lah. Bagi saya pernyataan ini sangat signifikan kerana dia bukan orang di Indonesia. Dia orang luar, outsider. Jadi outsider ni make sense lah. Jadi kalau dia orang syarikat Islam ke, dia orang tawalib ke, kita nampak lah kan perbeza persaingan. Tapi kalau dia daripada orang luar, Christmas pun bukanlah komunis. Dia pun cakap begitu, maknanya menarik lah. Saya masukkan, saya bincangkan, saya perkatakan benda yang signifikan saja. Namun demikian, perguruan tawalib tidak sendirian. Sebagaimana telah kita ketahui, perguruan diniah yang didirikan Zainuddin Labai menjadi sangat politik pada awal 1920-an. Saudara-saudari mungkin akan tertanya, apa yang kirinya kepada Zainuddin Labai ini? Kalau saudara-saudari kalau tengok balik perbincangan yang lepas, tapi dekat sini saya sebutkan juga, sebab kat sini saya nak kaitkan leluhur dia. Ayah dia siapa? Dia belajar kat siapa? Sebelum ni kita ada bincang yang ilmu kum ini. Dah lupa? Ilmu kum ini. Okey. Jadi, apa yang diniah school yang Zainuddin buat ni menjadi sangat politis pada awal 1920-an. Meski Zainuddin tidak terlibat langsung dalam kegiatan politik, dia tak terlibat. Tapi murid-muridnya bebas melakukan hal tersebut. Dia bagi je. Dan organisasi siswa yang didirikan di perguruan diniah ini menjadi kelompok pemuda yang paling radikal di kawasan ini. Nampak? Dia tak terlibat, tapi dia bagi. Nak bincang ilmu apa, boleh bincang. Zainuddin telah mendirikan sekolahnya sebagai lembaga pendidikan bagi murid laki-laki dan perempuan. Tapi adik perempuannya Rahmah Yunusah minta diizinkan untuk mendirikan cabang diniah khusus untuk murid perempuan sahaja pada bulan November 1923. Ini tahun-tahun sebelum Silungkang, sebelum 1927. Setelah Zainuddin meninggal pada tahun berikutnya, diniah putri yang dipimpin Rahmah menjadi beransur-ansur lebih berperanan daripada diniah putra, sampai kedua-dua sekolah ini digabung kembali pada 1932. Iaitu setahun selepas Christmas datang. Baik. Jadi saudara akan cakap, biasalah, dia tak campur, tak mesti dia kiri, dia open saja. Okey, dia ada beza. Sebab berbeza dengan abangnya, dengan Zainuddin, adik Rahmah tadi bertekad mempertahankan sekolahnya sebagai lembaga yang non-politik, tidak terikat kepada parti maupun pemerintah. Menurut pendapat Rahmah, pengajaran agama yang didapatkan murid-murid di sekolahnya akan memberikan landasan pada mereka untuk membuat keputusan-keputusan mereka sendiri kelak. Adapun mengenai politik, Rahmah memandang bahawa anak-anak akan terlibat secara automatik selepas mereka menyelesaikan pendidikannya, sebab mereka telah memiliki landasan keislaman yang mereka peroleh di sekolah, yang juga akan menuntun mereka dalam beraktiviti. Rahmah percaya bahawa kecintaan kepada tanah air dan sikap politik seseorang tidak akan goyah jika dilandasi oleh iman. Sebaliknya, kepintaran dalam berpolitik akan dapat digunakan untuk hal-hal yang bertentangan dengan kepentingan Islam bila tidak disertai iman. Kalau tengok tahun ini, tahun revolusi, tahun pemberontakan di Selungkang tu 1927. Jadi kita boleh katalah memang Rahmah ni non politik lah. Dia tak nak terlibat dalam politik, komunis ke dia tak nak. Nak fokus agama aja. Tapi ada juga pandangan yang mengatakan bahawa Rahmah buat begini kerana komunis tabu lah. Maksudnya walaupun belum berlaku revolusi pemberontakan Selungkang pun, tapi Belanda sangat mengawasi benda ni. Komunisme di Indonesia sampai sekarang masih tabu. Baik, saya nak sudahi. Nanti saya akan kirikan Zainuddin Labai sekejap lagi. Tapi saya nak habiskan dekat kematian Zainuddin ni. Zainuddin yang diharapkan menjadi penerus kaum muda itu tambah Fikrul wafat pada tahun 1924.
Tak silap saya tahun 24 ni tahun kejatuhan Khilafah Uthmaniyah. Betul tak? Kalau salah boleh betulkan. Jadi maknanya betul lah. Zainuddin cakap Arab tadi, maknanya bahasa Arab ni sangat bergengsi pada masa itu, sangat berpengaruh. Ketika dia mati awal, meninggal 34 tahun. Khabar wafatnya Zainuddin memukul saiki Haji Rasul, sehingga berita duka itu disampaikan pada Hamka yang sedang berada di Sungai Batang Maninjau. Haji Rasul mengungkap kehilangannya atas orang yang berjasa besar dalam gerakan Islam reform. Suratnya, saya ingat yang tu dulu. Saya serahkan kepada moderator. Okey, baik. Terima kasih saya ucapkan. Okey dah. Okey, maaf ya sedikit gangguan. Okey, baik. Terima kasih kepada saudara Besali. Seterusnya saya buka kepada penonton jika ada soalan, komen atau kritikan berkaitan dengan tajuk hari ini tentang pembentangan daripada saudara Besali. Jika tak bersetuju dengan apa-apa pernyataan daripada saudara Besali tentang kirinya Zainuddin Labai ini. Jadi mungkin soalan saya rentetannya adalah daripada penjelasan saudara tadi. Saya pun gagal melihat di mana kirinya Zainuddin Labai dalam isu ini, melainkan dia hanyalah terbuka kepada anak-anak muridnya untuk mempelajari ilmu-ilmu komunis, tetapi dia tak pro pun, dia tak pernah cakap pun dia pro. Kejap. Dan mungkin keradikalannya kita hanya nampak bila dia melawan penjajah. Okey? Jadi instead of Melayu kiri, kenapa tak panggil Melayu nasionalis saja? Saya serahkan kepada saudara. Soalan moderator, soalan tak? Saya kena baca balik yang itu sebab tengok buatnya moderator ni tak mendengar perbincangan yang dulu lepas. Okey. Tapi kita maafkanlah sebab nota yang lepas itu tidak saya photostat pada depa. Tapi dia nampak tak fokus. Okey. Berdasarkan perbincangan yang lepas disebutkan oleh Jamaluddin Tamim ketika dia pergi ke Bangkok untuk bersama-sama terlibat dalam Partai Republik Indonesia PARI Tan Melaka, dia berjumpa dengan Syekh Ahmad Wahab. Syekh Ahmad Wahab ni ulama Minangkabau tapi duduk di Bangkok. Syekh Ahmad Wahab pada waktu itu telah mendirikan perguruan modernis di Siam, di Bangkok, di Thailand, mirip dengan perguruan yang didirikan Zainuddin Labai di Padang Panjang. Okey, ini keterangan ni tak berapa membantu. Tapi saya balik pada keterangan yang atas yang saya baca tadi. Tapi saya baca atas tu petikan. Saya baca lagi atas sedikit. Ketika Jamaluddin Tamim, seorang bekas guru di perguruan Sumatera Tawalik Padang Panjang, pergi ke Bangkok pada bulan Mei 1927, bertepatan dengan berdirinya PARI. Maknanya ini masa lepas pemberontakan Cilungkang. Salah seorang yang dihubungi, yang Jamaluddin Tamim hubungi di sana adalah Syekh Ahmad Wahab. Saudara dengar elok sebab saya dengar elok. Syekh Wahab sebelumnya menuntut ilmu di Mekah bersama 3 orang generasi tua ulama modernis Sumatera Barat, iaitu Abdullah Ahmad, Haji Rasul dan Syekh Jamil Jambek. Kalau ikut perbincangan kita, 2 guru ni adalah 2 guru kepada Zainuddin Labai. Okey, berserta rakan mereka yang juga dari Minangkabau, yakni Syekh Tahir Jalaluddin, yang memilih pulang ke Malaya daripada ke kampung halamannya. Okey. Syekh Ahmad Wahab, jadi dia macam ada 5 orang. Mungkin ramai lagi saya tak tahu, tapi ada 5 orang. Ahmad Wahab, kemudian Ayah Hamka, Abdullah Ahmad dengan Syekh Jamil Jambek. Okey. Syekh Tahir Jalaluddin. Jadi Syekh Wahab balik, dia yang Minangkabau tapi dia pergi ke Bangkok. 3 lagi ulama itu
Jamil Jambek, Abdullah Ahmad dengan Ayah Hamka, dia balik ke Sumatera. Satu lagi Tahir Jalaluddin, dia duduk di Malaya. Clear? Okey. Syekh Jalaluddin yang memilih pulang ke Malaya daripada kampung halamannya. Ketika mereka bertemu pada 1927, mereka ni adalah Jamaluddin Tamim dengan Syekh Wahab di Bangkok. Okey. Ni macam belajar kitab lah. Kerana mereka ni tak faham. Mereka ni adalah dua orang tadi. Syekh Wahab sudah kenal dengan Jamaluddin Tamim melalui tulisan-tulisannya di Al-Munir. Okey, jelas. Okey. Soalan saudari Kia ni dia bagus, tapi kena tengah dengan teliti. Kerana orang dulu dia tak ulang-ulang lagi dah. Dia faham-faham, tak faham sudah. Sebab ini depa dulu dia tak ada lah cakap Al-Munir ni aku ni Al-Munir ni kiri. Nampak tak? Dia tak ada lah, dia tak nampak lagi. Al-Munir bukankah majalah yang didirikan oleh Zainuddin Lebay? Jamaluddin Tamim yang komunis ni, yang pengikut Tan Malaka. Melainkan saudari kata Tan Malaka tak komunis, kita bincang lain lah. Atau tak kiri. Nampak tak? Jamaluddin Tamim bekas murid di Sumatera Tawalib sekaligus guru di Sumatera Tawalib. Dia juga menulis di Al-Munir. Al-Munir adalah majalah yang dibuat oleh Zainuddin Lebay. Syekh Wahab membaca tulisan-tulisan ini. Nampak? Dia dah kenal Jamaluddin Tamim. Jadi bila dah meletus pemberontakan tadi, dia pergi ke Bangkok untuk dalam penubuhan pari, bertepatan penubuhan pari tadi. Sebab mereka ni adalah klik-klik Tan Malaka yang tidak bersetuju dengan pemberontakan tadi. Kerana bagi Tan Malaka, peruntukan ini tak matang. Nampak? Okey. Kalau tak nampak cakap je. Saya nak terangkan. Sebab benda ni orang tak clear kan? Orang tak jelas. Okey. Jadi majalah Al-Munir. Okey, jadi Syekh Wahab sudah kenal dengan Jamaluddin Tamim lewat tulisan-tulisannya di Al-Munir, majalah tadi, yang terbit di Padang Panjang, tempat Zainuddin Lebay, yang mana Zainuddin Lebay ni, dia tak pergi mana, dia kat situ kan. Antara tahun 1918 dan 21. Nampak? Okey. Okey, dia menulis lah. Ni, ditulis oleh Jamaluddin Tamim. Sebaliknya, saya sendiri memang sudah mengenal namanya Syekh Ahmad Wahab. Maknanya bukan setakat Syekh Wahab yang kenal Jamaluddin Tamim. Jamaluddin Tamim pun kenal Syekh Wahab sejak tahun 1913. Yakni mengenal Syekh Khatib alias Syekh Wahab, mengenal Syekh Tahir dan guru saya dalam hal alim ulama anti Belanda. Mengenal Syekh Tahir, maknanya mengenal Syekh Wahab, mengenal Syekh Tahir dari guru saya dalam hal agama dan politik ialah Zainuddin Yunus Lebay. Bagaimana seorang guru ini, kita tak boleh katakan dia kiri jika dia boleh jelas. Saya akan jelaskan lagi. Ini baru muka surat 1 lagi. Sebab saya mungkin penerangan saya sendiri berbelit-belit, ataupun mungkin tulisan ini pun berbelit-belit, tapi tak apa, saya sanggup menyanggupinya untuk menguraikan berbelit ini. Kan? Jadi guru kepada Jamaluddin Tamim adalah Zainuddin Lebay. Tapi dia jadi macam ni. Sekolah dulu dia jadi Haka ni memang tak kiri langsung lah. Okay, tapi Haka ni ada murid, ada anak dia adalah Hamka. Tapi anak dia belum jadi murid, belum jadi guru. Jadi Haka ni ada murid, namanya Zainuddin Lebay. Zainuddin Lebay ni telah maju, telah hebat, jadi dia ditunjuk menjadi pembantu guru. Akhirnya Zainuddin Lebay ni mengajar juga Hamka ini. Hamka pun sayang kepada Zainuddin Lebay. Okey. Zainuddin Lebay yang asalnya seorang murid dah menjadi guru, dan ada anak murid dia yang lain bernama Zainuddin Lebay. Nampak? Ada anak murid Zainuddin Lebay yang lain adalah Jamaluddin Tamim. Jamaluddin Tamim ni akhirnya pun menjadi guru. Maknanya dia bukan kau nak kena pergi opsi jadi guru 4 tahun datang balik ke, tak ada. Situ semua. Faham tak? Saya baca pun saya pening juga.
Jamaluddin yang mengasaskan Dinia School ke? Siapa? Okey, tak apa. Jadi clear kat sini. Jadi Hamka ni pun nanti dia akan jadi ulama, tapi tu di tempat lain. Okey, jadi Jamaluddin Tamim. Jamaluddin Tamim ni buat akhirnya kalau disebut menjadi guru juga. Okey. Cuma yang kita pasti adalah Zainuddin Labai ni secara aktif tidaklah terlibat dalam politik praktis. Okey. Tapi dia adalah guru kepada Jamaluddin Tamim. Dia mengatakan bahawa Syekh Wahab dan Syekh Tahir adalah alim ulama anti Belanda, yakni pro politik anti penjajahan Belanda di Indonesia. Sedangkan 1 hingga 3 tadi, Jamil Jambek, Ahmad Wahab, Abdullah Ahmad, Jamil Jambek dan Haji Rasul adalah pro Belanda, walaupun mereka modernis. Jadi modernis bukan berarti dia anti Belanda. Nampak? Ataupun belajar di Mekah bukan berartinya anti Belanda. Ada yang anti Belanda, ada yang lawan Belanda, ada yang pro Belanda. Baik ya, saya lagi. Disebutkan juga pada perbincangan sebelum ni, Tamim menarik garis perbezaan yang tegas. Tamim antara kedua ulama Islam yang memilih hidup di pengasingan ini, Syekh Tahir di Malaya dan Syekh Wahab di Bangkok. Dan ketiga ulama yang memilih pulang ke Sumatera Barat. Walaupun itu Haji Rasul yang mengasaskan Surah Jambatan Besi. Seperti Haji Rasul, Abdullah Ahmad dan Jamil Jambek. Kerana mereka ni dilihat sebagai pro Belanda, mengingat bahawa dua di antara ketiga tokoh ini mendapat medal dari pemerintah Belanda. Dan dia, Jamaluddin Tamim, membezakan mereka ini dari Zainuddin Labai dan guru-guru Islam muda lainnya yang merangkul tokoh-tokoh gerakan nasionalis dan tak pernah surut perlawanan terhadap Belanda. Jadi bila mengatakan bahawa nasionalis, kenapa tak nasionalis? Nasionalis dan kiri komunis itu sangat dekat pada masa dulu. Biasa saja membuat pakatan. Ya. Sebab tu kalau istilah kita ada nasionalis kiri. Dia tak nak kata dia komunis, dia nasionalis kiri. Kerana komunis telah diambil oleh PKM. Jadi dia tak nak pakai. Sebab komunis dah sangat Cina. Dia tak nak. Dia kena Melayu yang lead. Kerana itu, API di Malaysia, Angkatan Pemuda Insya Ahmad Bustamam telah diharamkan lebih awal sebelum PKM. Nampak tak? Mereka takut bila benda tu dipimpin oleh majoriti besar. Nampak? Jadi sebab tu kalau Indonesia dia ada istilah naskir. Naskir itu apa? Nasionalis kiri. Ini bukan istilah saya buat-buat memang ada apa lagi? Tak, saya nak ambil yang kekirian dia ya. Lagi Zainuddin Labai berfikiran radikal. Dia menolak subsidi dari asisten residen Belanda untuk sekolahnya. Saya fikir sekolahnya kat sini adalah Dinia School, bukan yang Hakka tadi. Hakka dia sangat dekat dengan Belanda melalui tulisan Jamaluddin Tamim. Tapi dalam masa sama dia juga anti pada komunis. Dia berdebat dengan Datuk Batua dan Nata Zainuddin. Ini yang lain pula Kalau dah boleh macam ni, nampak sangat dia terbuka sampai tahap macam tu. Okey, tahun 1918, Zainuddin mendirikan Jurnal Islam Al-Munir yang ditulis oleh Jamaluddin Tamim. Nampak tak? Jadi saudara-saudara akan tengok kesaling keterkaitan. Nampak tak? Saling, nampak tak? Kat sini, nampak? Baru saudara dapat big picture dia. Diam, jangan nak minta mic. Masa ni bukan minta mic. Sekejap. Mendirikan Jurnal Islam Al-Munir yang dikelola oleh murid-muridnya. Siapa murid-muridnya? Adakah Jamaluddin Tamim tak termasuk? Sedangkan dia menulis di situ. Nampak? Kantor redaksi jurnal ini menjadi tempat diskusi para pelajar-pelajar tawalib dan diniah. Maknanya pelajar daripada sekolah, daripada didikan Zainuddin dan Hakka tadi.
Di sanalah para pelajar membaca koran dan memperluas jangkauan pengetahuannya. Kadang-kadang juga dibuat acara debating club. Okey, saya ingat yang pasal Zainuddin yang tu dah clear tak ada kiri. Okey. Okey, terima kasih. Saya ada beberapa lagi kecelaruan tetapi kita reserve dulu. Saya beri peluang kepada penonton-penonton di Kuliah Buku. Kalau yang menonton secara online, kalau ada soalan, kritikan, pertanyaan, boleh tanya kan? Okey, saya nak bagi free. Ya, banyak nota yang kita beri malam ni tapi yang ni lah. The early bird saya dah dapat. Okey, saya buka dulu kepada yang di sini. Kalau ada soalan, saudari? Tak ada soalan? Setuju ke? Setuju. Okey, apa soalan saya tadi? Jadi boleh tak kita katakan secara mudahnya, walaupun Hakka dan juga Zainuddin Labai mempunyai karakteristik ataupun pemahaman terhadap sesuatu yang sangat kontradiktif sekali, seorang pro penjajah, seorang tak pro penjajah, anti penjajah, seorang anti komunis, seorang agak terbuka. Betul lah, menarik ya. Benda ni agak kita nak tahu juga sebab kalau kita tengok, kalau kita kata dia kiri dan Hakka itu tidak kiri ataupun pro penjajah, ayah Hamka atau Hakka itu, Haji Rasul, mendoakan dia mengatakan kepada Hamka bahawa kehilangan Zainuddin Labai yang meninggal itu sebagai kehilangan orang yang berjasa besar dalam gerakan Islam reformis. Moga-moga kematian Zainuddin mendalah menjadi sebagai sebatang pisang yang ditebang setelah. Boleh tak, sebab sepanjang perbincangan ni saya nampak ground base mereka berdua ni lebih kepada perubahan ataupun reformation kepada sistem pendidikan. Hakka dan juga Zainuddin masing-masing mempunyai pendapat yang sama bahawa sedikit elemen pendidikan barat ni sangat diperlukan untuk pendidikan di masa itu supaya anak muda ni akan terkedepan dalam pemikiran mereka. Apa pendapat saudara? Saya rasa tidak begitu ya. Sebab Hakka dia tak tahu pun nak kena ada sekolah, kena ada bangku, kerusi semua. Dia tak lagi gitu. Dia mungkin nak buat perbaharuan tapi dia tak ada lagi benda. Bila Zainuddin Labai yang dia buat dengan bufet merah dia tadi, dengan diskusi-diskusi dia, kan, dia terinspirasi dengan Adabiyah School, kan, barulah boleh wujudnya Sumatera Tawalib. Tapi saya ingat persamaan mereka ya. Ini geng Salafi. Saya nak memuji ni. Memang saya nampak, saya ada baca tulisan-tulisan ni atau fatwa-fatwa yang dikeluarkan oleh Zainuddin Labai, sebab dia Labai, dia agak kesalafian ya. Dia agak, jadi Salafi ni dia ada satu tahap, dia akan open their mind. Faham tak? Dia akan buka otak dia. Kalau otak dia boleh buka. Macam jadi pada Abdul. Saya rasa Abdul tu paling open lah sampai dia boleh belajar dengan Jamil Afghani, seorang Syiah. Jadi nak cari macam tu memang susah. Sebab bila dia open, dia akan sampai satu tahap Mu'tazilah. Muhammadiyah itu dengan Haji Rasul dalam bab benda-benda yang membantah khurafat. Maknanya kalau hari ni Zainuddin Labai ada, dia anti lepas lah. Saya dia fikir, macam mana kita nak dudukkan benda ni kan? Memang begitu. Dia memang anti benda ni. Kalau ikut saya ingat Syekh Tahir Jalaluddin di Malaya pun dengan Wahab pun, Wahab tu pun saya ingat pun Wahabi juga tu, yang dekat Bangkok tu pun. Tapi begini ya, elemen konteks jangan kita lupakan. Mungkin dia hari ni dia akan menjadi geng golongan-golongan establishment menekan. Tapi kalau dulu mereka radikal itu. Apatah lagi pada masa itu, kalau belajar di Mekah pun masa tu masih di dalam taklukan Osmaniyah. Jadi politik kuat. Itu boleh dikatakan zaman pergerakan, zaman pergulatan juga. Semua orang akan dapat berita-berita politik.
situasi boleh mempolitikkan sesiapa sahaja. Jadi kalau dari sudut kita kata kesamaan doktrin, dia agak salafi bukan Syiah, dan tapi saya nampak ialah dia terbuka untuk semua ilmu. Dan mungkin saya pun ialah kan, bila saya kata dia, saya tertarik bila saya katakan dia sebagai Melayu kiri kerana dia boleh membuka ruang. Buat majalah Al-Munir, dan jangan ingat bila kita kata dia Melayu kiri atau mengajarkan ilmu komunis itu, macam disebutkan dalam yang saya pernah sebut kat sini, macam Agus Salim pun ada. Agus Salim ni dia dia walaupun dia juga, tak silap saya Minang juga, walaupun dia Minang yang sempat saya tengok lah, dia lebih terkenal di peringkat nasional berbanding di peringkat lokal. Nampak? Tapi kalau Tan Malaka tu terkenal di peringkat lokal pun terkenal, nasional pun terkenal. Kita dah tengok macam orang keturunan Tan Malaka nak gali kubur dia balik, nak pindahkan kubur dia kan, sampai ada cucu-cucu mengaku mereka ada kebanggaan kepada Minang ini. Jadi dia boleh, jadi sebab tu Tan Malaka ni dianggap sebagai pahlawan apa. Nampak? Okey, saya serahkan pada Okey, baik. Terima kasih. Saya minta maaf ya kepada penonton-penonton online di Kuliah Buku. Kalau penonton-penonton sekarang yang tengok video live ni agak tersekat-sekat, tadi kami dah gunakan line sendiri, line peribadi dan juga wifi kedai. Belah sikit wifi kedai. Ya, masih lagi ada masalah connection. Jadi kalau nanti lepas dah tamatnya live ni, ada penonton-penonton yang menonton semula, saya mohon maaf lah jika banyak video di pertengahannya tersekat-sekat sedikit, dia terpause-pause sekejap tu, sebab dia ada masalah connection. Tapi video masih berjalan dengan baik, cuma kualiti lah agak ni, kalau kita nampak kat sini dia blurry sikit. Okey, saya pun dah tak ada soalan lagi. Mungkin satu lagi tambahan ya, berkaitan tak ada. Jadi mungkin satu lagi tambahan soalan terakhir lah sebelum saudara boleh terus pergi kepada kesimpulan tentang Rahmah El-Yunusi tadi. Ya. Mungkinkah kalau kita tengok pun kontribusi Rahmah pun dan apa yang Rahmah buat pun tak nampak pun di mana-mana, tak ditulis pun di mana-mana, melainkan pendiri kepada Diniyah. Okey, tak. Tapi kenapa nilai kontribusi Rahmah El-Yunusi walaupun dia jenis non-political, boleh tak saudara jelaskan adakah sikap non-political beliau pada masa itu disebabkan sikap masyarakat yang pada masa itu nak tengok perempuan pergi belajar, pegang buku, pergi sekolah, apatah lagi jadi cikgu pun dah sangat skeptik, apatah lagi kalau perempuan terlibat dengan politik, menyebabkan Rahmah El-Yunusi menetapkan dan meminta kepada Zainuddin Labai untuk unpolitical dalam isu-isu ni, atau macam mana pendapat saudara? Dan mungkin lepas ni saudara nak hurai pasal Rahmah El-Yunusi pula ke apa, sebab rentetan tak jelas sangat soalan tu. punya lama Tapi point kita kata bahawa ya, kita kena tengok. Saya pun tak banyak mengkaji juga tentang peranan perempuan. Kita selalu dengar Syamsiah Fakir, itu pun di Malaya. Sekolah Syamsiah Fakir kat mana? Dekat Indonesia. Saya tak pastilah. Diniyah Puteri lah tak? Diniyah ke Adabiah? Confirm? Pasti? ada tu masa sekolah itu ada orang cakap mesti orang tak percaya kan. Betul tak? Inilah soalan dia. Kenapa keterlibatan perempuan dilihat lebih less daripada Zainuddin Labai? Itu Syamsiah Fakir. Sama-sama kan Rahmah El-Yunusi. Apa kurangnya Dia macam ni. Okey, baik. Okey. Kita ni tak tahu. Kita ni hanya pembaca sejarah, dan saudara janganlah ingat saya ni sebagai pengkaji hebat pula. Tak ada. Saya minat sebab saya tengok bila ilmu hukum ni. Jadi saya tertarik dengan Zainuddin Labai ni kan. Jadi saya pun bentang. Saya bukan pengkaji yang autentik sangat pun. Saya peminat. Peminat. Kalau salah minta betulkan.
Dan sebab telefon tokoh kita ni jarang mengenal tokoh-tokoh dulu. Jadi ini upaya selain baca Yasin, ini nak kenal lah. Baca Yasin kan. Jadi kita membuat lakukan bacaan kan. Tengok balik apa mereka buat. Bagus. Jadi video tentang Zainuddin Labai ni 2 saja. Yang ni kalau masuk ke YouTube jadi 3. Jadi tak banyak orang nak buat kan. Jadi saya fikir kita tak tahu adakah Hakka ketika itu dia tak nak terlibat dalam kegiatan melawan penjajah, adakah sebab kepentingan diri atau nak menjaga Sumatera Tawalib? Ini satu spekulasi saja, saya tak tahu. Saya akan bersama kelompok yang akan mengkritik dia, tapi maksud dia kita kena juga memikirkan banyak pertimbangan. Dia yang kita tahu dia berdebat dengan anak muridnya iaitu Nata Zainuddin dan Datuk Batuah, dan perdebatan itu dikatakan hamka perdebatan yang keras. Jadi sampai mereka bersimpang. Tapi macam bila sama juga Rahmah Yunusia, adakah dia tak nak politikal ataupun dia tak naklah sekolah diniah dia tadi diganggu gugat? Sebab dah banyak dah yang kena ambush. Kalau dia bercakap, dia kena. Sama juga dengan sikap Cokro Minoto apabila dia tak nak terlalu keras sangat dengan penjajah. Sebab bila keras, dia akan kena. Sebab bila dia tengok ramai dah kawan-kawan dia kena buang sana, kena buang sini. Jadi kalau keras, habis. Dan bila Cokro Minoto ni lembut, orang melihat dia toleran dengan penjajah. Nampak? Saya tak tahu, saya kata setengah lah, saya tak tahu sikap mana yang betul. Cuma kita kata biarlah sejarah yang mengadili ya. Kita tengok kontribusi. Tapi itulah, akan ada orang melihat bahawa macam tadi Karismah cakap, penjajah ataupun Belanda menyenangi Muhammadiyah, mencurigai Tawalib. Nampak? Jadi ini satu benda yang sangat ni. Dan satu yang saya belum jumpa lagi, kalau kita kata Zainuddin Labai itu kiri, kenapa Hakka hanya berdebat dengan, kenapa Hakka dicatatkan berdebat dengan Nata Zainuddin dengan Datuk Batuah, tapi tidak berdebat dengan Zainuddin Labai? Ataupun tidak dicatatkan di mana-mana. Bahkan Hakka mendoakan lagi kematian Zainuddin. Dia kata macam batang pisang ditebang ni bagus, apa ni, lahir anak-anak pisang yang lain. Jadi maknanya dia sangat appreciate Zainuddin tadi. Jadi macam, jadi mungkin Zainuddin ni dia tak campur. Mungkin Zainuddin tak campur, ataupun mungkin perdebatan itu sebab Zainuddin mati tahun 1923. Jadi pemberontakan silungkang 1927. Mungkin perdebatan Hakka dengan Nata Zainuddin dengan Datuk Batuah berlaku selepas kematian Zainuddin. Mungkin pada tahun 24, mungkin pada tahun 25. Nampak? Kita tak tahu kan. Jadi saya mengajak ni maknanya kita nak bahawa kita nak tengok lah kan balik kan. Mungkin ada debatan-debatan lain yang begini. Mungkin banyak mungkin lah. Tak ada soalan? Okey, maknanya bagus ya. Okey. Saya tak ada kesimpulan sangat. Saya sukalah kan bentang tajuk yang jarang dibentang ni, jadi tak ada soalan. Jadi kalau nak soalan kena baca kan. Jadi tak apa. Mungkin kita akan sinkroniskan benda ni. Kita dah buat tentang Sumatera Tawalib, kita dah buat tentang Zainuddin Labai. Kalau sinkroniskan dia, mungkin one day boleh dijadikan satu buku yang baik nak menyusun tentang pembacaan orang-orang Semenanjung yang kritis terhadap awal politik moden di Indonesia. Ini maknanya ini yang saya sukalah kan baca benda ni. Dan kita akan teruskan lagi dengan siri diskusi Melayu Kiri seterusnya. Bulan depan kita tengok tokoh apa pula. Saya tak boleh beritahu sekarang.
Dan stay tune. Stay tune. Akan ada lebih kurang 10 ke 11. Terima kasih. Assalamualaikum dan selamat malam. Okey, kita berikan tepukan yang gemuruh. Penonton pun tepuk. Ya, saya ucapkan terima kasih kepada saudara Ben Sali untuk penerangan yang baik, menarik tentang Sumatera Tawalib, Zainuddin Labai. Susahlah sekarang nak jumpa tokoh-tokoh agama Islam yang modernis dan reformis begini. Apatah lagi sampai nak cakap tak ada masalah pun nak belajar ilmu-ilmu hukum ini, tak ada dah ustaz yang cakap macam tu. Okey, jadi teruskan pembacaan. Jika ada soalan, kita akan boleh bertemu nanti di sesi live yang akan datang. Jadi teruskan bersama kami. Jangan